apakah definisi muamalah? Definisi muamalah yang dimaksudkan di dalam Islam adalah pertukaran harta dengan harta atau manfaat. Maknanya dalam jual beli ni mesti ada transaksi, transaction, ada exchange, pertukaran harta untuk mendapatkan satu harta atau commodity atau objek atau service. Kita bagi harta, in exchange kita dapat harta, objek, commodity atau service dengan syarat-syarat tertentu di mana berlakunya pertukaran pemilikan. Jadi tiga benda saya nak sentuh kat sini. Pertama, kena ada exchange daripada pihak A kepada pihak B, iaitu daripada pihak si penjual kepada pihak si pembeli. Dan exchange itu mestilah daripada satu belah pihak, mesti harta. Dia mestilah manis. Dan saya tak maksudkan manis di sini fiat money. Ini kita maksud dalam konteks real money. Apakah itu real money? Real money ada dua sahaja yang disebutkan di dalam Al-Quran, iaitu emas dan juga perak. Pada tahun sebelum 1975, ketika Amerika Syarikat mengisytiharkan bahawa duit-duit kertas ataupun fiat money ini tidak lagi di back oleh gold reserve, maka sejak hari itu hingga hari ini boleh dikatakan kesemua pencetak-pencetak wang kertas tidak lagi mencetak wang kertas itu berdasarkan dengan gold reserve yang mereka ada. Nah, lantas itu wang yang dicetak ini sebenarnya nilainya tidak sama dengan gold reserve, ataupun boleh dikatakan wang kertas ini tidak ada nilai sebenarnya. Tidak ada nilai sebenarnya. Bahkan wang kertas ini dicetak berasaskan kepada demand dan juga bajet tahunan sesebuah negara. Lantas anda perlu berfikir, betulkah wang kertas yang ada dalam poket saya ini ada nilai hakikinya ataupun sekadar satu permainan seperti Saidina maupun Monopoli. Baik, jadi monis yang saya maksudkan adalah wang hakiki, iaitu dinar dan dirham. Namun kerana permasalahan semasa, bukan permasalahan tetapi kerana sistem yang telah diwujudkan, yang kita telah dimasukkan ke dalam sistem tersebut, yang sehingga hari ini tidak ada orang yang ingin bebaskan diri daripada sistem tersebut, iaitu kita menggunakan wang kertas. Alright, khair, kita katakan benda itu adalah wang kertas. Jadi daripada satu belah pihak adalah monis, dan daripada pihak yang lain dia memberikan komoditi. Komoditi boleh jadi beras, gula, garam, minyak dan sebagainya. Manakala ataupun kita memberikan manfaat dalam konteks services. Saya membayar duit daripada sebelah pihak, maka di sebelah pihak yang lain dia memberikan anak saya pendidikan, memberikan anak saya duduk di tadika dia dan mengajar anak saya ataupun madrasah. Ya. So ini maksudnya perkara kedua dalam perniagaan. Dan yang ketiga, mestilah ada pertukaran pemilikan. Pertukaran pemilikan. Contohnya ini adalah benda tersebut. Ini adalah cawan teh. Okey, so ini adalah benda yang bermanfaat. Kerana dengan kalau saya minum teh ini, saya boleh rasa sedap dan kenyang. Jadi daripada sebelah pihak dia bagi duit, dia bagi monis. Jadi maka sebelah pihak yang lain dia memberi manfaat ataupun objek ataupun benda ataupun komoditi kepada saya. Nah, itu yang dimaksudkan sebagai perniagaan. Dan perkara ini anda semua lalui hari-hari. Every day anda, katalah anda pergi ke kerja, anda isi minyak. Ya. So anda bagi duit dan orang itu bagi komoditi, iaitu petroleum. Kemudian anda nak lalu di plaza tol, anda bagi duit, dia bagi anda perkhidmatan, iaitu menggunakan tol. Alright.